Okay, saya okay. Tanya soalan. Okay, YB Menteri sila, Simon. Mana kucing? Yeah. Saya meneliti jawapan yang diberikan oleh YB Menteri tadi. Dan YB Menteri telah menegaskan bahawa di bawah PH, ada satu laporan khas yang dikeluarkan. 17 daripada 21 perkara telah dipersetujui. Tadi kata ada cop rasmi, tetapi sekarang YB Menteri. Kalau nak dedahkan, diklasifikasi, boleh dedahkan. Tapi apa yang disetujui jangan oleh PH pada masa itu, satu bipartisan parliamentary select committee akan ditubuhkan untuk monitor, memantau implementasi apa yang telah disetujui. Jadi adakah kerajaan ini akan diklasifikasi? Jangan rasakan lagi, ini hak kita. Adakah kerajaan akan tubuhkan sekali lagi jawatan kuasa tersebut supaya kita dapat melihat progres apa yang dilakukan? 1.5 tahun dah, berapa jawatan kuasa telah ditubuhkan? Apa yang telah dilakukan? Ini hak kita, berapa lama kita nak tunggu? Jadi, jawablah. Kalau jangan tuduh PH. Kalau tak rahsia, diklasifikasi sekarang juga. Baik. Terima kasih, Wei Menteri. Terima kasih, Bandar Kuching. Soalan pertanyaan ketiga. Yang terakhir, saya minta Menteri jawab. Satu minit. Minta switch on the microphone. Berperhatian kepada perkara itu. Tetapi, seperti masyarakat, kebanyakan perkara-perkara ini masih berterusan, khususnya mengenai dengan commercial settlement. Dan kita perlu apa ini, menyelesaikan dulu ini sebelum kita idarakan keputusan-keputusan. Dan juga apa-apa keputusan kita bekal kepada kerajaan negeri Sabah, kerajaan negeri Sarawak, mereka juga boleh memberi makluman kepada umum dan rakyat Sabah. Buat satu jawatan kuasa untuk memantau. Saya tak benarkan tambahan sebab peraturan masyarakat kata maksimum 3. Minta maaf. Seronoknya saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Lim Guan Eng Bagan. Terima kasih.